reaksi pemerintah negeri-negeri Melayu Utara dan Johor terhadap tindakan barat. Protokol sempadan perjanjian Bangkok memecah belahkan wilayah negeri-negeri Melayu Utara. Perjanjian Bangkok 1909 telah memecah belahkan wilayah negeri-negeri Melayu Utara. British dan Siam mementingkan kedudukan pengaruh masing-masing dalam membuat perubahan sempadan tanpa mengambil kira soal kebudayaan, geografi, etnik dan agama penduduk tempatan. Berdasarkan protokol sempadan perjanjian Bangkok, British dan Siam bersetuju menjadikan legeh dan lembah sungai sebagai protokol sempadan perjanjian Bangkok 1909 pertama, garis sempadan berasaskan legeh dan lembah sungai. Kedua, bermula dari utara muara Sungai Perlis ke sebelah barat. Ketiga, berakhir di muara Kuala Tabal di sebelah timur. Keempat, Pulau Langkawi dan pulau-pulau di bahagian selatan menjadi kepunyaan British. Kelima, Pulau Terutau dan pulau-pulau di bahagian utara menjadi kemilikan Siam. Berikut merupakan gambar upacara menandakan sempadan baharu wilayah Siam dan British selepas perjanjian Bangkok 1909. Reaksi pemerintah Perlis ketika itu, Perlis kehilangan wilayah Pujoh yang terletak di sebelah utara Sungai Perlis kepada Siam. Tindakan Siam mengambil wilayah Pujoh dan dimasukkan ke dalam wilayah Setor dibatalkan oleh Raja Syed Alwi Jamalulai. Wilayah Pujoh sepatutnya menjadi sebahagian daripada Perlis sebab Sebelum itu, kerajaan Perlis mentadbir pujuh melalui penghulu Kuala Perlis. Reaksi pemerintah Sultan Kedah, Sultan Abdul Hamid Halim Shah, berasa tersinggung kerana tidak dibawa berunding perihal negeri baginda. Kedah kehilangan wilayah Sadao, Setul, Pulau Terutau, Butang dan pulau-pulau sekitarnya kepada Siam. Baginda menegaskan sempadan baharu di antara Kedah dan Siam harus ditentukan mengikut kriteria sempadan yang sedia ada. Baginda berasa murka sehingga menyatakan tidak akan memaafkan pihak yang menjual negeri Kedah seperti menjual seekor kerbau. Reaksi pemerintah negeri-negeri Melayu Utara terhadap perjanjian Bangkok. Reaksi pemerintah Terengganu. Sultan Zainal Abidin III mengecam tindakan siam menyerahkan Terengganu kepada British tanpa pengetahuan baginda dan mempertahankan kedaulatan negeri. Baginda menekankan bahawa Siam tidak mempunyai sebarang hak ke atas Terengganu. Baginda menyatakan bahawa penghantaran bunga emas merupakan tanda persahabatan, bukan menandakan Terengganu adalah jajahan Siam. Pada 24 Mei 1909, Baginda mengemukakan bantahan kepada Gabenor Negeri-negeri Selat, wakil pemerintah Kelantan, J.S. Manson dan wakil Siam datang ke kota baru mengadap Sultan Muhammad IV, memaklumkan persetujuan antara Siam dengan British melalui perjanjian Bangkok 1909. Sultan Muhammad IV menolak perjanjian tersebut. Baginda kecewa dengan tindakan British menyerahkan wilayah Tabal kepada Siam, iaitu daerah di Kelantan yang dihuni kira-kira 15,000 orang Melayu. Berikut menunjukkan peta sempadan di antara Kelantan dan Siam selepas perjanjian Bangkok 1909. Sungai Golok dijadikan sempadan antara bangsa menyebabkan British menyerahkan wilayah Tabal kepada Siam. Sebahagian besar penduduk Tabal berhijrah ke Kelantan kerana tidak mahu berada di bawah pemerintahan Siam. Kebijaksanaan pemerintah Johor menyekat kemarahan British Kewibawaan Temenggong Daeng Ibrahim yakni 1825 hingga 1862. Pertama, peka terhadap rancangan British ingin menguasai Johor dan perairan Selat Melaka. Berusaha membina jati diri sebagai pemerintah yang berdaulat. Kebijaksanaan pemerintah Johor menyekat kemarahan British. Pertama, menjamin keselamatan perairan. Kedua, mengasaskan bandar Islanda Puteri. Ketiga, memodenkan pentadbiran negeri. Keempat, mengeksploitasi hasil hutan. Kelima, memperkenalkan sistem kancu. Kebijaksanaan pemerintah Johor menyekat kemarahan British. Pertama, menjamin keselamatan perairan. Perairan Johor dan Singapura dipastikan selamat untuk perdagangan. Ratu Victoria menghadiahkan pedang keemasan sebagai menghargai jasa beliau mewujudkan keamanan perairan. Kedua, mengasaskan bandar Iskandar Puteri. Pusat pentadbiran Johor dipindahkan dari Teluk Belanga, Singapura ke Tanjung Puteri untuk mengelakkan tekanan British di negeri-negeri selat yang juga berpusat di Singapura. Tanjung Puteri diistiharkan sebagai ibu negeri Johor dan dinamakan Bandar Iskandar Puteri. Ketiga, memodenkan pentadbiran negeri. Menelopori birokrasi moden. Sistem tradisional diperkukuhkan dengan unsur baharu dan barat ke dalam sistem pentadbiran seperti pendidikan moden. Seterusnya, kebijaksanaan pemerintah Johor menyekat kemarahan British. mengeksploitasi hasil hutan. Mengeluarkan hasil hutan untuk dijual kepada pedagang British terutama getah perca. Perdagangan getah perca menguntungkan sehingga temenggung mengistiharkannya sebagai monopoli Johor. Seterusnya, memperkenalkan sistem kancu. Kemasukan orang Cina digalakkan untuk mengusahakan tanaman gambir dan lada hitam. Pada tahun 1860-an, Johor menjadi pengeluar gambir dan lada hitam yang terkemuka di alam Melayu. Berikut menunjukkan pertepatan kancu pada tahun 1859. Pada 1 Januari 1866, Bandar Iskandar Putri diberikan nama baharu iaitu Johor Bahru oleh Sultan Abu Bakar. kerugian akibat peperangan. British rugi 100,000 pound sterling dalam perang Nanning dan belanja 400,000 pound sterling dalam perang Perak. British juga rugi 7,000 pound sterling dalam perang Pahang. British lebih berhati-hati dalam sistem pentadbiran dalam konteks ini, British lantik residen yang lebih berpengalaman, bijak, fasih bahasa Melayu, pandai ambil hati dan menguasai adat resam Melayu. British menubuhkan Majlis Musyarat Negeri (MMN) yang ahlinya dilantik oleh sultan setelah dicadangkan residen. MMN menjadi badan penasihat sultan dan meluluskan perintah atau peraturan sultan dalam Majlis Musyarat British merombak semula skim penempatan pegawai. Penempatan pegawai British di negeri-negeri adat istiadat Melayu-Melayu mesti diketahui. Penubuhan Kolej Melayu Kuala Kansar, Perak pada tahun 1905. British memberi peluang kepada bangsawan Melayu untuk menyertai perkhidmatan awam tanah Melayu. British juga menubuhkan Biro Perkhidmatan pentadbiran Melayu untuk membenarkan orang Melayu mengambil bahagian dalam pengurusan dan pentadbiran. Pemantapan Kuasa Barat British menguasai seluruh tanah Melayu Dinasti Brooke meluaskan pengaruhnya di seluruh Sarawak dan juga SBUB menguasai Sabah. Kesan terhadap pemerintah dan pembesar Yang pertama, hilang jawatan dan kedudukan Contoh seperti Dol Said, Datuk Bahamad dan Syarif Masaho Yang kedua, kehilangan jiwa Datuk Maharaja Lela, Tentap, Mak Saleh dan Tok Janggut. Akhir early, ramai dibuang negeri seperti Sultan Abdullah, Raja Ismail Ngah Ibrahim dan juga Haji Abdul Rahman Limbung. Kedudukan Raja dan Pembesar Melayu diberi perhatian. Pertama sekali, British memperkenalkan Durba. Durba memberi peluang pada Sultan, Ahli Musyarak Negeri dan Pembesar Melayu menyuarakan pandangan mereka dengan bebas berkaitan kepentingan bersama. Bahasa Melayu juga dijadikan sebagai bahasa rasmi persidangan dan menggunakan tulisan Jawi dalam urusan surat-menyurat. Menjadi inspirasi kepada pejuang kemerdekaan tanah air. Pertama sekali, keberanian mereka menjadi inspirasi kepada pejuang bangsa dan juga memberi semangat kepada pejuang kemerdekaan.